Penerimaan masyarakat Kemaman ke atas calon Barisan Nasional BN Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Noor dilihat semakin positif. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Johari Abdul Ghani berkata, itu dapatan yang dilihat oleh pihaknya selepas mengadakan sesi turun ke lapangan bersama Ketua UMNO Bahagian Kuala Nerus Datuk Seri Dr. Ahmad Razif Abdul Rahman. Beliau berkata kepada pemberita selepas mengadakan sesi turun padang bersama calon pada 25 November. PRK Parlimen Kemaman yang akan diadakan pada 2 Disember ini menyaksikan saingan antara Raja Muhammad Afandi dan Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mohtar yang mewakili PAS. Pilihan raya itu diadakan susulan keputusan Mahkamah Pilihan Raya Terengganu pada 26 September lalu yang membatalkan kemenangan calon PAS Cik Alias Hamid pada Pilihan Raya Umum ke-15 PRU-15. Saya nampak saya dah turun ini 2 kali saya dah turun dan insyaAllah minggu depan saya turun sekali lagi. Tapi saya nampak dari segi gerak kerja, pendekatan masyarakat terhadap Tansi Afandi ini amat baguslah. Saya nampak dia utama. Dia tak nampak Tansi Afandi ini pure politician. Ya? Dia orang yang saya rasa walaupun dia bekas panglima, tapi sebenarnya dia sebenarnya beri dampak. Kita boleh beri kepercayaan lah. Kita bagi dia peluang untuk duduk di panglima untuk bawa susu.